Astaghfirullahaladzim. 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 Qala asy-syaikhul mu'allifu rahimahullahu ta'ala ونفعنا بعلومه في الدارين آمين آمين يا رب العالمين. Dia katanya waraitu dan telah nampak aku fi ba'di kutubi manasahu, pada setengah bah setengah-setengah kitab manasahu, barang yang telah nahlah lagu mana tengok sini. Wa qad zakara imamul muhaqqiqina sayyidi Muhyiddini Ibnil Arabi. Lihat di dalam kitab tu ada sebutnya tentang masalah gapo ni reh. Zakara Imam Al Muhaqqiqin Sayyidi Muhyiddin Ibnu Arabi. Sebab annahu bawasanya la lamma khalaqallahu Adam, tatkala menjadi oleh Allah Ta'ala akan Nabi Adam, fadhala malabih la ya Allah, memberi kurnia lah, kita panggil rak fadhala malabih, maknanya memberi kurnia ya Allah, mintinatihi daripada tanahnya, tanah Adam ni, fadlatan akan satu fadlah. Melebih ya, nampak kat dekat sini tak? Melebihlah ya Allah daripada tanahnya, tanah Nabi Adam, fadlatan akan satu fadlah, akan satu bahagia. Wa khalaqa, dan menjadi ya Allah minha min fadlah, daripada tanah tu pula an-nakhlata, akan pokok tamah, pokok khemu. Nampak tak miru? Jadinya Allah Ta'ala buat Nabi Adam dengan tanah, ambil sebahagia tanah buat Nabi Adam tu, wis. Dia panggil fadlah ya. Hak lebih daripada buat Nabi Adam tu, pergi buat satu pokok khemu. Apa kata? Fadla melebih ya Allah daripada tanahnya, tanah Adam, fadlah akan satu bahagia. Wa qad faqalaqa, menjadi ya Allah minha min fadlah ni an-nakhlata ni, akan pokok khemu. Kau tamalah. Wa fadla, dan melebih pula. Oh, tak ambil pula. Ani nakhlati, daripada pokok tamah saat ni. Hak nak buat pokok tamah ke? Kit'atan satu potongi kodera simsamah, ataupun zimsimah. Pun boleh baca belakang tu tak? Kodera sebesar biji lengur tak? Simsimati. Kodera sebesar biji lengur. Kodera simsimati. Kodera besar biji lengur. Oh, tak boleh ambil ni. Hak lebih daripada anggur pulak sana tu deh. Fa khalaqa, maka menjadi ya Allah minha, daripadanya, daripada kit'ah tadi, daripada satu potongnya tu pulak, aliman aziman akan alam, alaman aziman akan alam yang besar, alaman aziman akan alam yang besar. Gitu ini ikut sejarah sini deh. Hak dalam kitab tersebut lah Allah Ta'ala menjadi Adam, patut lebih daripada tanah Adam tu pergi buat khemur, lebih daripada pergi buat pokok khemur,
lebih daripada pokok semut, dia buat satu potongnya dari satu potongnya daripada ilmu menjadi satu potongnya daripada baju lengah tu alam yang besar ni. Besar baju lengah ya. Dia buat alam yang besar ni. Tidak. Ini panjang tu duduk banyak pasal benda pelik-pelik tu tak. Ni tak. Itu dia ayat pasal tu. Ya lah dulu. Dia ayat pasal benda pelik-pelik saja. Ya lah. Kita tengok, tengok bawah sikit. Qauluhu al-hintata. Al-hintatu. Al-hintah ni kena kepada gandung deh. Jadi setengah daripada yang wajib kena keluar zakat juga ialah ni je kan? Gandung. Gandung kena keluar zakat. Dia kata tu tengok bawah wa yuqalu laha dan dikata dipanggil bagi-bagi hinto al-burru. Burru apa panggil ni? Gandum. Kalau bir tu mana kebaikan? Bur ni gandum. Wal qamhu. Qamhu pun dia panggil juga. Hak tu lah ialah ni deh. Cuma dia panggil nama dia banyak. Okey deh. Nama dia banyak. Bagi tu lah ya. Kanat habbatu minhu adalah biji minhu daripadanya daripada bur tadi daripada gandum ni hina nazala ketika turun minal jannati daripada syurga adalah butir gandum tu ketika turunlah ia bur minal jannati daripada syurga sama no qadara bidati ni'amati qada besar telur buru ni'amah. Masa mula-mula turun syurga ni sebutir gandum tu sama besar dengan buru ni'amah. Kenal tak buru ni'amah ni? Buru ni'amah ni buru utah ke panggil tu tak? Buru utah kenal ni? Hak orang boleh naik tekok panjang hak kaki dua. Jadi sebutir gandum masa tu tu sama besar dengan telur buru ni amas butir. Sah. Butir gandum. Bukan setakat butir. Sah leh. Wa alyan. Dan wa alyanu wa alyana dan terlebih rendah, terlebih lembut. Dan lagi pula terlebih lembut minazubadi daripada susu lah jenis zubad ni jenis susu. Terlebih lembut ada susu ataupun boleh panggil jenis pok keju-keju gitu hamdulillah zubat menjenis pok keju kan bagi lembut kan wa atyaba raihatin dan terlebih bau sedap kita panggil dak baik di segi bau kita panggil bau sedaklah minal miski daripada kasturi lagi terus habis di situ Miro. Satunya dia ni besar dengan butir apa nama ni. Buat telur air agak ini amah. Dua lembut daripada zubat jenis susu beku tu lah sikit-sikit tu. Orang okay, pun dadih panggil tak. Wa'at ya bari ro'i hatin dan baik bau dia daripada kasturi lagi. Summa suwirat kama dia dikecik akan dia akan hintah tadi lah mudah. Dia kecil akan dia akan hentah tadi tapi nak tak situ tak apa tak. Dia kecil dia tak dihabah lalu mudah mirah. Summa thughirat kama dia kecil akan habah ada biji ya. Tak ada jerak. Fi zamani fir'auna pada masa fir'aun. Bo zame fir'aun Nabi Musa AS masa tu. Maka fir'aun ni sangat zalim. Fir'aun ini jahat. Fir'aun tidak ta'at. Fir'aun kafir muzalim okay?
maka Allah Ta'ala mengecikkan biji dia ni. Ha, dia dah. Korak. Fasaratil habbatu, maka jadilah habbah, maka jadilah biji tadi. Qadara bidati dajajati, qada besar. Ha, telur ayer tak? Ha, qada besar telur ayer. Ha, telur ayer lah ni. Ya. Layar ni besar juga ni. Tak, layar. Suti kanu tu besar telur ayer zaman tu. Ay, kalau nisbah dengan lah ni, sama besar dengan orang okay, buat roti canai ke hak belum daripada kibar. Ha, sebutir tu. Butir roti canai ke hak belum daripada kibar tu. Ha, besar tu lah. Kanu zaman dulu sebutir tu. Satu dah ni tu dah. Thumma thughirat, kama dia dikecik akan dia, akan habah pula. Mihina hina qatli Yahya bin Zakaria. Ketika kutilah, nak cakap dia. Hina kutila Yahya bin Zakaria. Ketika dibunuh akan Nabi Yahya bin Zakaria. Dapat ni. Maknanya kau dia bunuhkan Nabi Yahya bin Zakaria, maka masa tu jadi ke kecil pula dah. Alhamdulillah. Zalim ke? Apabila berlaku zalim, Allah Ta'ala berkecil, Allah Ta'ala berlaku zalim kecil. Kalau kita tengok sekarang ni ke, barang kau duduk maha, barang kau duduk maha, air kau duduk maha, rumah kau maha, kereta kau maha, sebab apa? Dengan sebab kau zalim ni. Zalimi yang berlaku di atas dua tangan, dua kaki kita, maka Allah Ta'ala memahakan bahagia kerana untuk nak menyusah kehidupan kita. Ya, ya dah. Apa jadi maha? Sebab ganu zamir dulu besar, buru ni amah, buru tu pun lama-lama jadi kecil. Sebab zalim Fir'aun. Zalim dibunuh pula Nabi Yahya bin Zakaria, anak bagi Nabi Zakaria. Fasarat, maka jadilah ia-ia habbah tadi, biji ganu tadi. Qadra bidatil hamamah, qadra besar telur hamamah, telur burung merpati deh. Maknanya lepas duduk kecil-kecil tu mirror tak? Jadi kau kecil lagi sama besar dengan telur burung merpati. Thumma thughirat, kama dia dikecil akan dia akan habah, kecil lagi tu, kecil lagi. Fasarat, maka jadilah ia, ia habah tadi. Qadra bunduki, qadra bunduk, sama besar dengan bunduk. Mereka tak? Tak kira. Bunduk ni, gitu lah. Kalau kita lah ni, ya bulat-bulat nak super dengan peluru-peluru bedih. Peluru-peluru bedah. Adakah yang bedah nak super sama sawah duku? Ya kecil sikit. Ya kecil ada tu sikit. Dia panggil bunduk. Peluru bedih. Bunduk-bunduk ni. Summa himmas, kama dia besar kepada himmas. Hebahnya ni kacir lah. Sabuti kacir kecil-kecil lah. Summa sorot, kama dia jadilah ia-ia habbah ilama kepada barang. Ia ia-ia habbah alaihi alama al-ana sekarang learning. Jadi kau kecil, siapa kita boleh tengok sekarang learning? Tengok butir padi learning. Ni tak? Putih padi sekarang lah ni. Lah, ni cik ya tak? Aluh ya. Tapi mujud dah walaupun kecil, tapi orang nanai tu banyak, tu berisi pun jadi boleh. Ya, hipung. Aluh lah kita kata kecil, lepas tu nanai pun tak hidup pula kok. Tak ada makan lah berangnya. Tu dah. Fanas'alullah ta'ala Allah tu sagwira anhurah. Fanas'alullah ta'ala, maka kami meminta akan Allah Ta'ala, meminta akan Allah tu sawira, bahawa setidak mengecil ya Allah anhu daripadanya, daripada mahiya alaihil ana. Jangan berkecil lagi lah. Kalau kita minta ya kecil pada tu lagi kak, susahlah kita kata ni sebuahnya miru nak pakai lagu mana benda kecil-kecil kak. Susah. Dah habis itu tak. Wasyairu, dan syair, syair ni ganda juga. Bali lah lah ni deh. Hak ni pun kena keluar zakat juga. Sebab dia kata dalam baca dia bifat hishini,
wa yajuzu kasruha, dan harus boleh baca kasrahnya kasrah syin, syair, syair. Syair pun boleh, syair pun boleh. Makna samalah. Makna sejenis daripada gan gandung. Hamirohir eh. Tak kira orang pelai dak. Awali. Dak. Gebu-gebu-gebu. Bubuh air gula sikit minta makan. Sedap juga. Bubuh air gula. Bubuh tokoh-tokoh batu dia sikit sedap jugalah. Oh, tu je bubuh air gula banyak. Ya bersikit supaya kita buat tek. Oh lah, ya kena bajet lah bubuh. Air gula. Ambira. Qauluhu wal aruzza. Aruzza kita panggil berah. Jadi berah ni pun perkara yang wajib keluar zakat. Sebab kalau kena ni berah banyak-banyak ni, ya kena keluar zakat. Ada tak? Ya kena keluar zakat. Tapi moga kita ada pun tak ada nane padi pun nama kok. Tunggu zakat demo. Kita tak ada kena keluar dak lah. Ni dia. Tu ke tak? Kalau demo ada, demo buat mari. Kalau demo tak ada pun, demo buat mari juga. Gitu. Benda dia. Fihi padanya pada aruza sab'u lughatin, ada 7 lughah. Boleh baca banyaklah. Aruz, aroz, ariz, macam-macam lah. Tapi afsahu ha bermula yang paling afsahnya nyonya sab'u lughah. Tadi tu. Hak paling afsah kali di segi 7 lughah. Ma fathul hamzati ialah baca dengan fathah hamzah. Wa dhammur ra baca dhammur aru. Wa tasydidu zaidan baca dengan tasydid zai aruzza. Tapi kalau tak silap kita ke Arab, ya baca tak baca aruzza, ya baca ruz. Ha. Mengerti. Apa ya weh? Tasydid pun ya weh. Dan ruz. Bik ruz. Ishtara ruz. Ruz. Jadi ringkas lah. Ya gini lah kita turut bahasa ni. Sebab ke lama kayaknya ubah sungguh. Walaupun duduk-duk tulis tu, tulis lagu tu. Tapi buku-buku orang kecek ni ya banyak berubah dah. Sebab sekarang learning lah. Dami dulu orang kata silakan, silakan learning. Jadi seleka pula lah. Ya berharap-harap ni dah. Buat depan, buat belakang. Jadi kau pendek. Wa yusannu aliktisaru, dan disunat aliktisaru akan membanyuk. Inda aklihi, di sisi makainya makai aruza. Di sisi kita makai berah, kita makai nasi ni lah. Sunat gapo? Sunat minas salati, daripada selawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunat berapa? Masa makan nasi sunat selawat. Ha ni, nak makan nasi tu Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Allahumma salli ala Muhammad. Atau Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad. Selawat lah ni. Ada. Kamu kok susu kering selawat sikit ni dok. Sunat selawat gitu eh. Bukan kata sunat saja, sunat membanyak pula kita selawat dok. Maka lebih-lebih Allahumma salli ala Muhammad. Sebab apa ilak pada kata sunat? Li'annahu, kerana bahwasanya. Ya dok. Kerana bahwasa aruzza tadi tu lah zahirnya. Kira dok. Berah tadi. Karena dahulunya nyo aruzza, dia panggil jauharon, satu permata fil jannati, di dalam syurga tu. Berah-berah ni kena kepada satu permata yang duduk dalam syurga berah ni. Kita duduk makan ni, duduk makan pakai syurga. Ni dah. Sahabat tak boleh tinggal nasi. Tak pakai gulai. Boleh tinggal ke gulai. Terang nasi yang ketiga hari tak makan nasi langsung itu. Tak boleh duduk. Right, masa kena makan nasi. itulah. Dan lagi pula dia kata auda'allahu fi nur Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Auda'a, mengkirim taruhlah, menyimpan, tak apa tak? Mengkirim taruh ataupun menyimpan oleh Allah Taala fihi padanya, pada jauhar tadi,
Allah Ta'ala simpan pula Nura Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan Nur Nabi Muhammad situ pula mari. Haa, miru eh. Haa, berah ni. Berah ada dalam syurga ni permata. Jadi Nur Nabi Muhammad dan Allah Ta'ala simpan situ pula. Haa, sahabat ya kena selawat ada Nabi ni. Sebab berah-berah ni tepat simpan ni Nur Nabi Muhammad pula situ tu. Haa, ni sahabat banyak dah. Falamma kharaja minhu nurul muhammadi tafattata faqalaqa minha aruzzah, gitu deh. Falamma maka tatakala kharaja min, keluar daripada jauhar tadi itulah, keluar daripada jauhar an-nurul muhammadiyu, oleh Nur Nabi Muhammad. Apabila Nur Nabi Muhammad tu be jawab lama tafat tata mana cahaya pecah. Ha, wah, betul tak? Ha, apabila Nur Nabi Muhammad pecah, faqalaqa ha ya lara ya mato. Apabila Nur Nabi Muhammad ya ke pecah lah ya ya jauhara tadi. Faqalaqa maka menjadi ya Allah minha, daripadanya, daripada jauhar pecah tu mah. Jadi apa? Jadi aruzza. Jadi berah. Ha, apa dah betul tak? Aduh. Ah, biar lagi tak. Ayat gini ni tak. Okey, syukur tak. Ya, dalam syurga ni ada mata. Mata. Dalam mata ni seperti tak ada gini biru. Supaya bekah. Bekah awak dengan mata nut duduk leh alih. Nut alih. Bawa satu masa Allah Ta'ala nak mengeluarkan nut Nabi Muhammad tu. Bila waktu ubik mari, bawa sulit waktu ubik, ya pun. Cuh. Cuh. Sisa-sisa cuh berah saat ni tu jadi berah. Kalau nak banding dengan mudah supaya kita tengok hak duduk oleh makuk oleh gafur lah. Orang nak ambil bagi dalek eh. Pacoh. Hak curugi jadi berah pula. Maka kita sunat Sarawak sebab apa? Sebab apa nama Allah Taala simpan taruh pula Nur Nabi Muhammad di dalam dia. Taruh dalam dia. Betul tak? Kita tak je Sarawak ni ni tak. Habis tu. Fa fi kitabil barakati, dan tersebut di dalam kitab barakah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu, bahwa Nabi qol, berkata bersabda ya ya Nabi. Nabi pernah kata, Nabi kata gana kulu al aruzza, makailah kamu akan berah. Fa innahu, maka sesungguhnya aruzza berah ni barakatun, ialah berkat ni. Nabi suruh makan berah, sesungguhnya berah itu berkat. Maka kena molek dengan tanah Melayu kita tak? Ni tanah Melayu kita ambil ni, ambil dalil kata kena makan berah ni. Apa? Tengok kulu aruzza fa innahu barakatun, berkat ni tak? InsyaAllah. Saya ingat orang Arab lah ni pun mari juga. Nasi Arab lah ni tak? Ni tak? Nak nasi juga, nak berah juga. Haa, balik tu. An Ali, daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dia ada pula eh. Ni nak cakap lebih berah ni ni. Anna kullama ambatahul ardu fihi dawa'un wa da'un dok. Illa aruzza fa innahu shifa'un la da'a fihi. Sayyidina Ali kata annama anna kullama, bahwasanya tiap-tiap bagi ambatahu, ya telah menumbuh akan-akan tiap-tiap bagi al-ardu oleh bumi, fihi padanya, pada kullumar, pada tiap-tiap bagai tu pula, fi khabam kada da dawa unum tada makhad, dawa un ubah wada undang penyakit. Apa dah ni? Sayyidina Ali kata tiap-tiap bagai yang Allah Ta'ala menumbuh di atas bumi ni, da dawa un jadi ubah, wada un jadi penyakit. Mana ada hak ubah, ada hak penyakit. Lepas pula ia guna sini ni ngawau tu miru, maknanya di atas satu pokok ni ada ubat, ada penyakit dah. Tiap-tiap atas benda. Illa aruzza, malaikat berasa, saya nak Ali kata. Sebab apa? Fa innahu, maka sesungguhnya aruzza berah ni, syifa'un, jadi penyembuh.
La da'a fi, tidak ada jenis penyakit fihi fi arzah. Ingat weh, itu weh. Berah ni tak ada penyakit. Hak lain daripada berah, mesti ada penyakit dan ada ubat. Sebab kalau makan benda lain lebih pada berah, ia akan jadi penyakit lah dulu. Tapi kalau berah tak, dia tak ada penyakit. Orang yang kata lah ni orang tak boleh makan berah, dengan sebab berah kita pergi buat apa nama, tak tahulah, dengan racun ke apa. Ya asal ada kecik. Learning, kita makan berah pun, kita makan nasi jadi sakit sebab racun. Racun lagi, baju lagi, macam-macam makan. Sehingganya, dia nak kering pula, dia cuma ubat pula. Dia nak kering, nak pergi tahan boleh. Dia cuma ubat, nasi makan bubuk. Tahan lama lah kita kata. Itu lah jadi apabila orang mari pula makan. Basuh tak suci boleh ada-ada. Nak jadi kok. Nyakit pula. Susah banyak karo. Zaman dulu, yalah muka orang tanah berah mana. Ada miru orang tanah berah dulu dengan ubat-ubat racun-racun. Kalau learning ni, orang tanah tadi learning, nak tengok kita benda sekok boleh tengok. Mampu berlaku. Biasa tengok miru kita benda. Biasa? Learning kalau pergi ke benda-benda mogak kau ni ke? Tak boleh nak tengok kita benda. Tak ada. Mampu berlaku kena racun. Lama dulu kalau nak tengok ketai benda lagi, benda aku ketai-ketai. Dia duduk atas batas eh. Penuh nak. Oh, cokai ketai benda ke. Dia ingat tak ke? Ada tak di rumah? Ada tak ketai benda. Rumah kita tak ada lah ketai benda. Mampu belakang, tak ada baku. Okay. Lama dulu ingat banyak ketai benda. Haa, ya besar ke? Ya tubuh ya tak besar mana? Tapi ya besar ketai benda. Puna. Kalau di sini orang puna. Zaman dulu kalau kita duduk jalan kuku menepak. Betul dia tu. Tapi lah ni, tak ada. Ya sebab racun. Haa, tak tu dah. Mana? Tak boleh hakim. Haa, ni maksud. Haa, tak lah kita gawal ni panggil kita benda. Haa, tak tu lah. Ya toko gitu ke. Kalau si kalau kalau si ye dia ambil ketet tu dia pergi waktu apa nak sontam dia tu. Betul tak? Tapi ha hak apa kita kamu tamak itu tak boleh makan sebab dia duduk dua le gitu. Tengok dia boleh duduk atas darah dia cari makan atas darah kita tu. Tapi setengah-setengah remo makan jadi pelak juga kita mikir tahulah. Tapi aku tak boleh. Yo kamu tamak kita tak boleh makan lah. Hidup luar leh kau tak? Kau kong makan kau? Haa, dulu makan kau. Kau keng, kau keng? Bakar? Haa, aku tak tak. Aku tak tahu kau tak ada gafu. Aku makan ketek-ketek tu pun tak. Buat ubat lah tak. Tapi yo banyak. Dami dulu kalau ketek sebut atau ketek nipah kau. Ketek-ketek benda ni. Banyak makan tak habis. Haa. Makan tak habis tu. Dia banyak sungguh. Saya nak kutik lah. Kalau boleh makan. Tak habis. Ni arah. Haa, tu malik tu. Lah, ni tak ada dah. Habis itu. Haa, tu apalah tu. Dia buat nama-nama benda-benda sahaja. Tu ni tu tak. Haa, habis itu. Haa, tu kita tak baca lah tu. Kaulu al-kasairul muktati yang tinggal lagi daripada makan ni mengenyekan zurrah waduk ninau umina zurrah juga. Apalah. Haa, tu benda-benda lah. Malah nak baca lah. Kau tak? Dan lagi dia katanya, kauluhu wa minal urudi. Haa, ada sikit lagi tu tak? Tak habis lagi tu. Wa minal urudi dah setengah daripada mata benda pula. Haa, hak ni mata benda perniaga. Tapi kita baca dah minggu morning. Kata, diri zakat perniagaan ni tak, ia tidak ijmu. Maknanya kalau orang tu ia ingkar tetap zakat perniaga, tak jadikah kapi. Ia ada warning deh. Ia kata jam'u ardin, baca ya, bifathil ain wa iskanir ra. Ardin, benda. Gapo ia kata ismu namo likulima ni, bagi tiap-tiap barek yuko bilu yang membetuli lah ia ma anak dai ni akan wanaka akan mah pego. Wanaka mah pego. Ya.
Sebab benda ni ni dia panggil benda yang membetuli akan nak kedai ni akan mah perok. Ah tu dia. Maknanya kalau ada mah perok kau boleh belilah benda ni. Tu dia panggil mata benda. Ah terus. Ha bagi pada ma yuqabil lagi min sunufil amwali daripada bagai-bagai bagi hartalah. Ha bagai-bagai harta zamir dulu memelah orang beli dengan mah perok yo. Sekarang lah ni orang tak jual beli dengan mah perak miru. Orang jual beli dengan duit. Duit itulah sebagai nilai yang bagi mah perak. Terakhir tak? Wa yutlaku aidan dan diitlak juga dia kata ala ma yuqabilu tula. Data barang yang membetuli lah ia maning. Atula akan panjang, akan lama. Boleh juga, boleh pakai juga eh. Maknanya urut hak jamuk ada ardin tu bagai yang membetul akan lama. Makna boleh sipai. Oh mata benda miru. Nah, kalau tak laku dalam masa 3 hari 4 hari pun tak punuh. Kalau nasi khabu jangan baik tu dak. Punuh. Tapi ni tak punuh. Tu. Qauluhu wa urudut tijarati dan mata benda perniagaan. Ayo ya sikit eh. Wahia urudut tijarah ni mata benda perniaga ni ma bagai ada zahaba lain la ia ma akan mas wal fiddata ada perak. Lain pada mas perak lah. Sebab dia mas perak ya ang dia kena keluar zakat. Hak ni hak ni mata benda lain. Akzan kerana ambil min qaulihi ni ha daripada keadaannya urudut tijarah ni tu qawwamu dinilai dipegoh bihima dengan kedua dengan zahab wal fiddah ilalah nada lah ni orang nego ya orang nego ya panda bila ya tahu dah cukup nak cukup tangga ya nilai ya pegolah apa semua harta ya nego gapo ah kena zakat kena lah kalau tak kena gak tak kena lah ni rada ha ya ada lah cara dia ada. Pakai JL ni alhamdulillah dah. Ya kajian kita ni buat selalu dah miru dak. Ha tahun ni berapa? 20,000. Ha tahu lalu dah. Apabila orang berniaga ya akan tahu dah nilai-nilai barang dia. Ha cukup 20,000 je kau zakat. Tak cukup? Ha tak apa, tak kena. Ha dah. Wa tijaratu dan bermula tijarah nego. Khaba afdalul mukasabi ialah yang paling afdal bagi yang diusaha ni weh. Afdalul mukasabi yang paling afdal bagi yang diusaha. Ha maknanya usaha-usaha ni banyak kerja halal. Tapi dia kata menego ni afdal ni. Ha rak, daripada usaha lain. Tapi kata afdal pun kena duduk sini. Ba'da zira'ati kama dia daripada bercocok tanam lah. Lepas daripada menane dah lah. Makna menane tu duduk lama satu lagi lah. Haa so. Wasona'ati sona'ah ni pertukangi lah. Jenis pertukangi. Buat-buat umuh. Buat-buat tu. Yalah tu miru tak? Jadinya miru. Kalau lah jenis orang menane. Popok emak ni. Kerja-kerja ni. Kerja popok emak. Kerja boleh. Sebab yang kerja lagu ni. Tak ada sakut apa orang orang eh. Tak cara kita. Tak ada makan pun kita boleh makan. Jual pun kita boleh jual. Jadi kerja ni kerja utama. Kalau tak boleh juga, kerja petukang ni buat umur. Papik dua tu lah buat umur. Barulah lama tiga, barulah pergi kepada ni. Nego. Sebab dia dah ba'da zira'ah wassana'ati. Tapi lah ni kak banyak doa lah nego. Allah, banyak buat doa nego. Kalau pergi lalu kok biar aja le kok nego ai. No nego gawe pise. Nego jepu ada lah kok ni dok. Tapi tak apa mengurus rezeki masing-masing dok. Kalau dia mau jual molek sedak tidak mahal mana lain kali orang okay, beli pula. Tapi dia mau jual mahal tak sedak lain kali. Kali tu lah. Masa tak pergi dah lah. Mereka dok. Kau kan dah syukur dok. Mahal. Tengok atas keadaan Arab. Ago? Aje. Duri ye. Oh, iwa pakai sebakul banyak.
Durian dia banyak doa lagu tu dah ni yang kita hukman tu. Padu dia hak biasanya dia jihad lagu tu dia hak 3 hari dah. Dia akan pecah dah eh. Dia pecah ni tak boleh gedah meru dah. Dia punah dah. Ah maka tu biklah ikutlah nak nak habis dah. Oh dah. Kita nak tunggu dia musyki miru tapi apa tahu ke datang. Bagi dah. Ha tapi dia kata afdal saat ni pun kait dia haitsu khalat sekira sunyi la ia tijar habaq ya kait sekira sunyi ia meniaga minal ghasyi daripada tipu daya. Tapi biasa nego ni orang nipu lah. Ha oh barang tak ada ni be Allah ada stok tapi tak apalah kita boleh hajah kat benok ni. Ha barang penuh-penuh. Nipu ya tak barang tak ada. Rasyi menipu rak. Wal khiyanati dan khenak. Khenak royak kata bagi original. Awi kau ke bagi bukan bagi ori khiyanat miru rak. Ya lah laka siapa-siapa mari masa nak suka ya kita bagi online ni rak. Apa mari alah-alah alah tu lah katanya tak jadi menipu rak tambah-tambah kesenangan yang Allah Ta'ala bagi orang kita pun rebutlah nak situ rak. Malah nak pergi kedai lah agak beli bila siapa bagi ngepek pula. Lagu tu lah wa aimanil kadhibati dan supoh yang dusta supoh yang menipu deh. Selamat belakang kama fi kahwa itulah miru maknanya kata afdol gapo afdol kita nego. Sekiranya ni tak ada dalam nego tak ada nipu, tak ada dalam nego tak ada khianat, tak ada dalam nego supoh yang dusta. Ni gak demi Allah, belilah barang bo molek gini-gini manis leting. Waklik rumah masa pau ini. Pak nak tanya hak terah tu manis, ada ya we hak terah manis. Masa oh kita beli apa sai tu asa nak marah juga. Beli apa 3 kilo. Tak ada kecak langsung maru miru. Ha tu we kata apa molek-molek ni manis ni jatuh ni. Ha kita bunyi manis tak apalah beli ya 3 kilo. Ha bubuh le gagor 2 kilo ambil sekitar 1 kilo. Masuk pondok tayo, tak jumpa dengan tayo, jumpa dengan retina je. Okey, apa pau tayo eh? Hari. Siapa pondok kita koyok masa belako. Allah kita make awi ko tok guru tok guru makan ke mano. Lama tok guru kata pula kita wi apa putik masa pula. Ana buka tu lain, biar aku beli lain pula. Allah orang tu mani. Allah kata, nipu lagu tu. Kita pula dengan Tok Guru tu urus kau atau beli apa masa pula. Oh lah, dia kena juga. Ha tu dia nak jual je royak belaka. Dan lagi pula masuk kitab kita dulu wasyuru tu. Mu ada hari ni tak dengar. Tak ada. Noh, ngoh patah tangan dah ke mesej lah mana pergi dah ya tak gerah mana nak ngoh mesej lah hangat ke tak. Betul tak? Angin yang kok ni. Wa syurutu wujubiz zakati dan bermula syarat bagi wajib zakat khobar khamsatu asya'a ialah ada 5 perkara. 5 perkara ni wajib zakat ni syarat je reh. Al-Islamu ni bada pertamanya kena orang Islam bawa wajib zakat. Yang kedua wal-hurriyatu orang merdeka bawa wajib zakat. Yang ketiganya wal milkuta milik yang sempurna. Ana milik yang sempurnanya bukan milik bagi orang merdeka, bukan milik bagi hamba mukattaklah yang panggil milkutamu. Milik yang sempurna maknanya bukan milik bagi orang hamba mukattaklah. Wan nisabu dan nisab ada sakata yang tertentu barulah jadi wajib keluar zakat. Wal haulu dan ada haul maknanya cukup tahun 12 bulan. Illa ni tak apa ni hak ni istisna. Fil ma'dani ma'dinilah kepada galiye. Ha hak ni tak apa hak ni ni. Hak ni tak syarat cukup haul hak ni mero weh. Ha ma'dani tak syarat cukup haul. Maknanya kalau tak cukup tahun pun kalau siapa nisab
wajib keluar zakat dah makdang gali ye miroi. Warikazi rikazi ni dia panggil harta korong gitu kita panggil ni dak. Harta hak kita temu hak orang jahiliyah dia panggil rikaz. Harta bagi orang jahiliyah. Ha, maka apabila kita temu harta rikaz, harta orang jahiliyah, maka wajib keluar zakat tak kena kita tunggu setahun. Wasaumu fil ibil. Saumu ni kita panggil plehra di padah, plehra lepas di padah dia panggil saumu. Saumu kita panggil plehra lepas di padah. Betul eh? Fil ibili pada masalah unta. Apabila unta kita pergi lepas di padah, maka kita kena keluar zakat. Wal baqari dan lembu. Lembu kita pergi lepas kena keluar zakat. Wal ghanami kambing ni pun biring supalah. Kita pelihara lepas kita kena keluar zakat. Jadi kalau kita nak tengok syarat binatang ni payuh lala ni miru eh. Sebab apa? Sebab orang nak pergi lepas ni jarang dah nak ada. Kalau ada pun dia lepas dia dalam kelapa sawit dia, tahulah takut tak cukup pula lah. Sebab kalau lembu nak 30 ekor, kambing nak 40 ekor, utuh tak ada pak kita gitu dak. Ha ni dia. Ha jadi itulah payah sikitlah kalau binatang ni. Habis ini dak. Lagi pula ia kata bini sabiha dengan nisabnya ayiz zakati nisab al ma'rufi nisab yang ma'ruf. Ma'ruf mana fi takluk pada ma'rufi. Yang dimaklum fi kutubil fikhi di dalam kitab fiqh. Ha dalam kitab fiqh ada sebutlah wapo nisab-nisab dia. Liman sa'ala bagi orang yang tanya ya ya man anhu daripadanya daripada nisab tadi itulah. Dan lagi pula wa ta'allamahu dan belajar ya manhu akannya akan nisab dia tu di dalam kitab itulah. Belajar akan nisab ma'ruf tadi fi kutub itulah dia belajar lagi kitab itulah. Mira dak? Mana kita nak tahu nisab gawak mah kena pergi buka di dalam kitab fiqh. Fiqh. Ah, buka lagi kitab fiqh. Mira deh. Maka buku kita fekoh akan royak so sini pun royak syarah kita pada royak juga sikit-sikit. Sebab dia kata dalilnya tengok dulu qauluhu al-islamu islam. Syarat pertama ni nak keluar zakat kena orang Islam suami dia. Fala zakat maka tidak ada jenis zakat yang wajib ala kafirin aslihin dak atas orang kafir asli orang kafir asal. Orang kafir asal tak kena keluar zakat. Kalau dia pay banyak pun, harta banyak tak kena keluar zakat. Bimakna gini. Annahu bahwasanya la yalzamu tidak wajiblah ya kafir tadi. Bi ikhrajiha dengan keluarnya keluar zakat halal kufri pada ketika kafir. Ha orang kafir tak wajib keluar zakat masa duduk dalam kafir. Fala yunafi maka tidak jadi belawe annahu bahwasanya talzamuhu wajib ia zakat hu akan kafir. Tak jadi belawe kata wajib juga orang kafir tu keluar zakat. Min haisu daripada sekira innahu sesungguhnya yu'aqabu diseksa alaiha makna ala tarki zakat lah di atas tinggal zakat fil akhirati pada akhirat. Ha re masa duduk atas dunia tutup teh kita nak pergi paksa suruh dia keluar dak kena. Ha, kita tak boleh pergi paksa, kita tak boleh nak tutup suruh dia keluar zakat kerana kafir. Tapi di akhirat dia kena seksa juga kerana dia tak keluar zakat. Maknanya dia tak masuk Islam dan keluar zakat. Kena seksa dia. Wal hurriyatu dan kena orang merdeka bahawa wajib zakat. Fala zakat maka tidak ada jin zakat ala rakikin di atas saya. Biru deh. Qauluhu wal milku tamu dan kena milik tam. Nah ini waktu tafriq sesuatu tu. Fala zakat maka tak kena zakat fima pada barang yamlikuhu yang milik ia seorang hu akan ma akan sebagai milkan dhaifan akan sebagai milik yang dhaif milik yang lemah milik yang tak sepenuh
Contohnya kal mukatabi seperti hamba mukatab. Hamba mukatab dia milik satu perkara tapi dia milik tak penuh mah sebab dia duduk dalam masa mukatab. Maka gening tidak tam jadi rak dia nak milik tam maka tak kena kuat zakat dia. Sebab apa lidak fi milkihi kerana lemah miliknya milik mukatab. Istimewa deh. Wala dan tidak wajib juga ala sayyidihi di atas tok ngulunya tok ngulu mukatab. Tak wajib tok ngulu. Wa habis itu. Wal hurriyati waqa'at fi markaziha. Apa nama situ sikit tu markaziha. Wa in kanal milku yugni anha. Tu kena tengok mula situ tu. Ada dapat markazi mana apa nama dia tu. Biro, tak ingat. Tengok mula itu tu. Tu banyak bab hamba tu. Qauluhu wan nisab. Ada sikit lagi qaulu wan nisab. Kena tengok mula tu makna. Makna apa situ tak ingat. Because rinu ni baca kasuh nisab. Gapo nisab? Qadrun ma'lum. Qada yang maklum. Lima tajibu fihi zakah bagi-bagi yang wajib pada ma az-zakah tu oleh zakah intaha barmawi. Yatimai barmawi kata. Mana itulah yang panggil zakah. Zakah-zakah ni kena nisab. Nisab-nisab ni qada yang maklum. Kalau duduk umur kita dulu tak tahu. Tak tahulah apa nama ni zakah. Berapa zaman dulu pula. Tidak seperti sekarang lah ni. Payuh pasal zaman dulu. Tak tahu. Tapi sekarang lah ni seni. Bila kerajaan istihamari buat tahun ni berapa-apa. Jadi mudah lah. Zaman dulu tak tahu benda lagu ni. Lepas pula kita tengok ke masjid-masjid kita. Pun tak ada ke muka sini lah umur kita lah ni. Masjid-masjid pun tak ada istihar. Mungkin kata hari Jumaat kau gapo tu imej naik istihar siapa-siapa ada si peruit gigi nak zakat. Siapa-siapa kalau si pemah-mah berat gigi kena zakat cuma ni. Kalau tak siapa cuma ni tak kena zakat. Aduk mah kita jadi tak boleh nak royak. Masa tu kita duk tengok. Allah jadi susah juga mikir-mikir mari. Mari sekarang learning lah. Jadi apabila kita duduk mengaji boleh pahal-pahal lagu ni. Duduk. Lagi mirurak. Wal macam lagi mirurak. Tak macam lagi wal huduruk. Kita dah kena tak? Wal huduruk. Ya kata qawluhu wal hawlu. Dah kena hud. Ya kata kena ay. Inka nal malu jika adalah harta tu hulian pakai je. Pakai je mah perok. Kalau harta kita pakai mah elok. Bidalili listisna iba'du dengan dalil istisna tu. Ya kama dia ba'du. Ya kena cakup syarat dia lah. Wal haulu dan bermula hu pula sunnat sanatun kamilatun. Setahun yang sempurna. 12 bulan lah. Tu dia kalau lah jenis huli pakai ya kita. Summiya bidzalika dinamai dengan demikian itu demikian hul tadi tu. Li tahawulihi kerana tahawul ai zahabihi. Kerana perginya pergi hul tak ni tu. Hul tu duk pergi tak umur eh. Ya panggil hul. Wa maji ghairihi dan datang yang lain daripada hu. Ya pusing eh biro. Gi hok nu mari hok baru, gi hok nu mari baru kan. Ni dak. Ya lah dah. Itulah makna dia nya biro dak. Ha tu dia. Min hala ia kata ambil daripada hala ayat tafsir makna iza zahaba apabila pergi. Walau zala milkuhu dan jikalau hilai oleh miliknya milik bagi seorang minan nisabi daripada nisab dia daripada hak cukup nisab dah dia ada di dalam milik ke dia satu perkara hak cukup nisab dah patutnya hilai summa ada kama dia kembali lah ia pula ia nisab tadi tu. Mari semula pula bisyirain dengan sebab ia beli. Dulu hilang dah. Lepas tu ia beli pula. Cukup nisab pula. Gairihi gairi syirah. Atau lain daripada beli tak kira lah. Dia mau heboh ke.
Dia kata ustu'ni fal haulu, nascaya dimula-mula akan huria. Bima fa'alahu, dengan barat yang telah buat ia seorang hu akannya akan ma. Kena mula-mula pula. Ya hilang dah kemiru. Hilang miliknya daripada nisab dah ke. Apabila ia hilang daripada nisab ya dah tak cukup nisab. Ni dah. Bila tak cukup nisab, patutnya kembali mari semula. Tak apa, ya kira baru pula, start baru pula sebenarnya. Sebab nisab baru dah. Ni dah. Masalah kita katanya ada sehari dua lagi nak cukup tahu apa tak? Ha, nak cukup tahu ada sehari dua. Ha, bo tengok cek molek. Tahu tu cukup, tapi nisab tu tak cukup. Apa misal tak cukup ni tak? Duk boleh 2-3 hari ni mari semula dengan cara yang dia beli. Jadi cukup mula nisab. Haa ni tak? Haa cukup mula. Masalah lah kita tanya umpama rana, umpama kita katanya dia nego tak? Ni tak? Dia nego bagi rocek. Cukup tahun dia pecek, cek semua. Oh tak sampai nisab mah. Tahun ni 20,000. Hak dia ni baru 19,000 setengah. Tak apa eh. Tak. Ya tu dia tak apa. Tak kena zakat dia. Duduk sehari dua, dia ambil duit lain, dia beli. Cukup jadi ni tak. Dia pergi beli, lepas ada tahun, dia beli tambah barang lah. Tapi tak apalah sebab tak cukup dah. Jadi hu baru. Wa in qasada bihi, dan jika la qasak ia seorang. Bihi dengan dia. Tak. Jikalau kosak ia seorang bihi dengan dia, dengan izalah tadi, dengan menghilang milik tadi. Jikalau ia kosak dengan menghilang milik tadi, ia kosak al-firara, akan nak lari. Minaz zakati, daripada zakat. Walaupun lagu tu ni, goyah-goyah ni. Goyah dia miru eh. Goyah pada kata, ustu'ni fal haulu, di istiqnahumula. Walaupun dia kosak dengan dia dengan hilang milik tadi tu mah, nak lari daripada zakat sekalipun boleh juga. Masalah lagi ni kira tak. Contoh mudah faham, aku tak faham dak. Duit kita ada dah hal lebih. Duit kita ada dah hal lebih. Kita kata 20,000, kita katalah tahun ni zakat 20,000 dak. Maka nak cukup dagang ada sehari dua nak cukup, dia pergi waktu bib buat beli. Asyik cukup nisab eh. Kalau kita cukup nisab kena zakat, dia gambik lah dalam tu sikit boleh puluh yar, 20 yar je, mana duit tak cukup kan. Muka duit yang bom boleh cukup. Dia gambik buat ke beli ke apa ke tak. Lepas tu lepas daripada tahun tu laka tahun tu, dia pergi pemula 20 yar duit lain pula. Tak ada pula, dia cukup pula. Bom nak cukup tahun ni, dia pergi beli pula. Warna pula gitu. Ya jadi, bila masa yang pergi bus mula 20 yar cukup, jadi setak humula pula situ. Bagi nak cukup tahun pula, dia pergi wear pula 15 yang dia pergi beli ni. Lagu tu tu tak. Jadi duit dia tak. Bawa apa nama ni, bawa lepas daripada cukup tahun, lepas dah tahun, dia pergi masuk mula pula. Bila jadi walau begitu sekalipun, yang tak kena zakat istiqnah mula huria, tak jalan hu tu. Hu tu jadi putus lalu lah. Lakinahu, tetapi bahawasanya, bahawasa qasdul firar tu, qasak lari daripada zakat tu lah. Bahawasanya, tetapi bahawasanya, bahawasa qasdul firari, qasak lari daripada zakat ni makruhun, makruh tu. Hina izin pada ketika tu, ketika qasak tu. Akan sebagai karohata tangzihin, akan sebagai makruh tangzih. Itu makruh tu. Sebab apa jadi kata makruh tu buat lagu tu? Li'annahu, kerana bahawa seseorang firorun ialah lari min kurbatin, daripada kurbah, daripada buat kebajikan, daripada mendamping diri. Kurbah ni mendamping diri, makna buat kebajikan lah. Sebenarnya dia ni nak kurbah, sebenarnya dia nak mendamping diri kepada Allah, sebenarnya dia nak mendekati diri kepada Allah, datang-datang dia lari. Makanya ni makruh buat lagu tu ni roh. Jangan buat lagu tu ni roh. Amal sifat duit buat nak cukup, buat tu baik. Mah kau ikut eh, dia duduk sifat setahun, buat 2-3 hari lagi ambil pakar, ataupun dia kejual mah tu, ataupun dia beri kat anak dia. Mah dia duduk sifat ni.
dia bagi kat anak dia. Anak yang milik. Lepas ada anak-anak yang milik, anak yang dia mula jadi. Tak hukum. Dia jadi tak mula. Sebab dia pindah milik dah ni. Dah makruh gitu deh. Tu deh. Banyak dia tu. Besar dia tu tak, nega area tu. Ada lah, dia awak pergi lah keluar mana-mana tu tak. Cuma dia tahu hari pun nak kita tu tak. Dia tak. Dia awak pergi tu, ke orang miskin ke. Dia awak pergi kepada tafih ke dan sebagainya. Maka kedamah banyak, rata-rata ni. Dan kita tanya dia, nah, tak ada kau zakat-zakat ni. Apa yang duduk pondok ni lembek tekak-tekak ni tak. Dia kata ni tak. Zakat-zakat tak ada kau, ya tak. Tu tak. Tu dia faham itu deh. Wa sayati ta'rifuhuma dan selagi illa fil ma'dani war rikazi. Malaika pada ma'dan dan rikaz. Sayati selagi datang ya kata ta'rifuhuma oleh ta'rif kedua ma'dan dengan rizka fi kalami di dalam kalam lah. Kalam musanni. Ai wa zakatul fitri. Kalamihi kalam musanni wa zakatul fitri. Dalam bab zakat ni ada banyak pula. Fa idza wulida lahu. Bab zakat terus ni siapa je kaedah ni. Maka apabila diberanuk lahu bagi seorang qabla ghurubi syamsi. Sebelum daripada gaib matahari. Sebelum jatuh mataharinya beranuk. Akhira yaumin pada akhir bagi hari min Ramadan daripada bulan Ramadan. Dah akhir hari bulan Ramadan dia beranuk. Akhraja zakat nascaya kena mengeluar oleh zakat anhu an walak daripada anuk tadi. Kena keluar zakat lah tu. Ni tak? Sebab akhir daripada bulan Ramadan dia ada dua juzuk lah pagi. Dah. Wa illam. Tak. Wa illam yahillu. Dan jikalau belum sampai al-hawlu oleh haw ya tu. Walaupun tak sampai haw ya panggil mana? Walaupun tak sampai haw tapi beranuk dia tu. Sebelum daripada maghrib dalam bab zakat ni kena zakat. Zakat fitr. Fitr roh. Kena miruk ni tak? Seorang perempuan tu beranuk belum maghrib. Akhir bagi hari Ramadan tu. Maknanya malam ni malam raya. Dia beranuk belum daripada maghrib lepas daripada asar. Orang tanya teruh budak ni kena tak ni? Kena. Sebab ia ada dua juzuk akhir Ramadan awal syaw. Awal syawal. Maka kena teruh. Teruh apa yang ambil tu? Tujuh ya? Ya tak. Ini tak. Dia mau kata maha. Maha aku mana murah ya. Tak serai body kereta. Maha ada tu lagi nak tahu. Ni bayar serai body diri tujuh ya ngepek dah maha. Serai body diri ngepek dah kata maha tujuh ya mah. Serai body kereta pahaga aduk pakai kereta mewah-mewah. Buat apa? Rotek lagi serai body air boleh-boleh. Tak ada lah gitu lalu. Mari hak tujuh ya hak Allah Ta'ala ni kuasa maha. Ngepek. Tujuh ya serai body diri. Ni tak? Ni tak? Habis itu. Qawluhu wassawm. Mana tadi mu? Dia kata pergi lepas aikulla hawli pada tiap-tiap hu, tiap-tiap tahun. Pergi lepas sammu. Walau abbara bil isamati, walaupun kadang jikalau buat ibarat dengan isamah. Lakana awla wa ahsana. Nasti ada lebih utama dan elok. Mula isamah ya tu. Ni orang Arab kecil lah ni. Idil muktamaru kerana hak yang dikira ni isamatul maliki pelihara lepas oleh tuwek. Tuwek tujuh lepas. Lepas oleh tuwek. Au naibihi. Atau pelihara lepas oleh naibnya. Naibin malik. Gapakah wakili seperti wakilnya wakil malik. Dia pergi lepas. Lah ni kan kita pergi orang pergi tak. Kita pergi cara. Lepas pula mana fi kala in mubahin pada rupuk yang harus ya tafsir ai hashishin rupuk. Rupuk au mamlukin di dalam milik dia. Ha boleh juga weh. Ya tak lepas di dalam rupuk yang harus tapi ya lepas dalam tanah dia.
Tapi qimatuhu bermula harganya. Harga kalak tadi, harga wupuk hak di dalam milik dia tu yasiratun sikit ya ma. Sikit ya apa ni. Maknanya kalau dia lepas di dalam tanah dia pun sikit benar ya, tak ada kena pakai belanja apa ni. Tak. Ini kena keluar zakat agak. Contoh ginilah. Dia keluar, dia lepas, dia ada tanah kelapa sawit dia 10 hektar. Dia buat pagar, dia lepas hal itu. Ini kena keluar zakat agak. Dalam mamluk dia. Tapi moga situ tu dia tanam pupuk siap dah emak. Jadi lembu ataupun kambing begini dia makan hal itu. Ngale padu apa? Sama ada hak tanah mubah atau tanah milik dia, tapi harga wupuk hak dia tanam dalam tu tu sikit benar. Ya dia tanam tanam tapi biasa ya ada pupuk dah lah tu. Ha itu dak. Pakal dia tanam pun mai dia pakai belanja sekali tu ya. Padu ada alah itu. Cuba nanti baja sikit-sikit ya. Kalau banyak tak kena. Tak ada milik tanah rezak gitu. Ha gitu. Ah, nak okay, tak leh. Kamu tu tak benar dak. Gagal dak. Banyak alah lah. Kalau jenis nak merah kena kawasan mah merah. Merah pagar. Tahu pagar tak aku pergi makan masuk anak-anak getah okay, orang. Tak pagar besar merah. Orang okay, mega sungguh ni kaya. Yang main-main. Bagi kata lagi. Jadi hak kena keluar zakat ni syaratnya pelera depah. Sama ada pada rupuk yang tak ada tuwek. Mana tak ada milik atau ada milik. Tapi milik dia rupuk hak letu pun sikit ya kita katanya. Bila tak? Itu dia. Wal kalamu dan bermula kalam ni. Bermula bahasa. Fi ghairil awamili. Pada kita panggil muda perak, pada binatang hok tak buat kerja kita panggil duk kecek. Kalau kita duk kecek kata hok kena keluar zakat ni pada binatang hok tak buat kerja. Ada air duk miru bukan miru. Masa pun tak ada air. Ada. Ada. Ha ada. Air. Pada binatang hok tak buat kerja kena keluar zakat mah. Amal awamilu adapun binatang hok buat kerja. Fi harsin pada menggalo ko. Aunahwi harsin hak ni tak jawab bagi amma fala zakata fiha, maka tak kena zakat fiha fi awamil mutlakon semata-mata. Tu pula dah rok. Kalau kita perah banyak lembu kita rok. Tapi lembu kita ni hak kerja laku wak galo wak punggah barang wak apa-apa rok. Kena zakat tak kena zakat hak kena zakat ni perah semata-mata perah lepas. Tak tak ada buat kerja, tak ada gapo tu kena zakat ni. Wajah juga lah. Masuk kita itu, waktu duduk wajah nama utuh-utuh tu, kita tak acah lah. Kita acah kita itu lah. Wajah nama utuh lah. Tengok dulu. Wa awaluhu dan bermula awal-awalnya awal-awal nisab. Minal ibili daripada utuh khomsun 5 ekor ni. Bila seni pegang utuh 5 ekor, ni kena keluar zakat lah. Fafiha maka padanya pada 5 ekor syatun, seekor syah, seekor biring. Pegang 5 ekor, kena keluar biring seekor. Wahia ia syah ni gapo? Jaza'atu do'nin. Biring tinu kita panggil tak? Jaza'atu do'nin. Biring tinu. Laha kau bermuka deh. Baginya bagi biring tinu ni sanatun. Almost tahu lah. Arab panggil jaza'ah kalau biring tu hak umur setahun. Mira dak. Au saniyah tu ma'zin atau balik jaza'ah. Saniyah ni dia panggil kami kapung kita panggil. Saniyah tu ma'zin kami kapung. Laha baginya bagi saniyah ni lah kau kedem tak ada sanata ni 2 tahun. Kalau kambing kena 2 tahun, hak umur 2 tahun, kalau biring hak umur setahun. Mira dak. Bish. Wafi asyri dan pada 10 ekor utuh. Kalau kita pegang 10 ekor utuh, syatani 2 ekor biring. Tak? Ataupun 2 ekor kambing boleh juga. Wakhomsa asyarota, kalau kita pegang 15 ekor ni hak utuh ni kita baca gitu tak bodoh tak? Tak tak ada tak miru tak? Salah tu pegang 15 ekor 3 ekor ni dah. 3 ekor kambing ataupun biring.
Wa isyrina kalau pega 20 ekor. Arba'un kena keluar zakat 4 ekor kambing atau 4 ekor biring deh. Wa khamsun wa isyruna kalau pega 25 ekor utah kena keluar bintu makhadin ni anak utara lah utah tino. Mira dah utah tino. Itu dia tak. Dan lagi pula wasitun wa salasina kalau pega 30 ni tak. Kalau pega 30 neko bintu labu ni kena keluarnya bintu bintu labu pula. Miru tak? Dalam ayat belakang tapi malah nak baca lah. Sebab apa? Sebab ia tak ada. Lepas itu miru tak? Oh tak. Engkau tak ada asam malah kok. Wasitun wa arba'ina 40 neko kena keluar hikotun. Satu hikoh. Ni tak? Utah lah. Wa ihda wasitina dan 41 ekor kena keluar jaza'atun. Bish. Wasitun wasaba'ina dan berapa 70 ekor kena keluar binta labu ni. 2 ekor binta labu. Apalah hak ni hak utah ni muka kita baca gitulah. Benar tak? Benar tak? Kalau kira pun rasa lambat juga main utah. Tak ada barang. Wa ihda wa ihda wa tis'ina 91 ekor hikota ni kena keluar 2 hikoh. Wa mi'atun 100 wa ihda wa isyrina 121 ekor. Kalau kita pergi utuh 121 ekor kena keluar salah subana tilabu ni 3 ekor binti labu. Suma kemudian fi kulli arba'in pada tiap-tiap 40 ekor bintu labu ni 40 ekor ambil bintu labu seko. Wa kulli khamsina dan tiap-tiap 50 ekor hikotun hiko. Ni tak? Mudah lah. Kalau 150 ekor kama ambil mudah lah. Seko hiko seko hiko seko hiko lah. Wa bintul makhok di dan bermula bintu makhok. Ayak-ayak pula. Takut kita tak kenal bintu makhok dia gapo. Laha bagi bintu makhluk ni sanatun omus tahu. Dia panggil bintu makhluk. Yoyak mula bagi. Wa bintu labu ni bermula bintu labu sanata ni hak umur 2 tahun. Wal hikotu dan bermula hikot salatun hak umur 3 tahun. Wal jaza'atu dan bermula jaza'ah arba'un hak umur 4 tahun. Dia ada mira tak? Hak depan, hak atas tadi sini ada dah lah. Jadi hok tak ada tak ada tu kita pun malas juga nak baca. Oh duk kira-kira malas juga. Bahasa tak sihat pula bahasa malas. Wa awwaluhu dan bermula awal-awalnya nisab. Tak boleh benda deh. Awal-awal nisab fil baqari pada lembu pula. Ha bagi lembu deh. Salatuna 30 ekor ni. 30 ekor deh. Wa fiha dan padanya pada 30 ekor kena keluar tabi'un anak lembu jateh umustahu. Lahu bagi tabi' sanatun hak umustahu. Anak lembu jateh umustahu. Nak keluar kat mira tak? Kalau mira pega lembu 30 ekor kena keluar anak lembu jateh hak umustahu marah. Summa kamadia fi kulli salatina pada tiap-tiap 30 ekor tabi'un. 30 ekor, 30 ekor. Kita keluar tabi' sekor. Mira tak? Wa kulli arba'ina dan pada tiap-tiap 40 ekor. Musinnatun. Keluar musinnah. Lembu juga. Laha bagi musinnah sanata ni hak umur 2 tahun. Mira. Anak lembu hak umur 2 tahun. Mira tak? Mudah nama tak? Kalau 40-40 jadi 2 ekor musinnah. Gitulah. 30-30 jadi 2 ekor tabi'. Wa awaluhu dan bermula awal-awalnya nisab pula fil ghanami pada kambing pada biringan itulah arba'una 40 pega biring pega kambing 40 kena keluar zakat. Apabila ada 40 fa fiha maka padanya pada 40 syatun seekor biring. Gitu deh. 40 baru seekor. Wa fi mi'atin wa ihda wa isyrina dan pada 121 ekor. Kita pegang biring 121 ekor kita kena keluar syata ni 2 ekor biring. Allah. 121 baru 2 ekor ni. Oh. Ha, kata boleh kata tak biru. 120 baru 2.
Wa mi'ataini, dan 200 wa wahidatin, dan satu. Kita panggil 201. Kita pegang 201, kena keluar salasun, baru 3 ekor biri. Banyak tak. Wa arba'i mi'atin, kalau kita pegang 400 ekor. Wa arba'i mi'atin, kita pegang 400 ekor kambing atau 400 ekor biri, kena keluar arba'un, 4 ekor baru, mahu 100 ekor ni. Summa kama dia fi kulli mi'atin, pada tiap-tiap 100 syatun, seekor kambing, 100 ekor, 100 ekor. Ha, kita takak tu dulu dah miru deh. Wa awwaluhu fi thimari wal habbi al mutaqaddimai khamsu awsukin. Allahu akbar. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa astaghfiruka wa atubu. Angguh tak hari lah miru. Ngah patah sangit dah dia. Ha, itu tak? Ada? Sihat ke kau? Punya kata patah sangit? Bayarlah kifarat dulu. Hari bega-bega pun tak. Ha, baru cepat siar. Ha. Lagi mana dah? Hengkau dah kau? Tangit tu? Tak jawab? Tanya kau kau. Mekok. Kata patah. Kau sedar kau. Dia kena kan? Pisah kau tukar? Tukar. Tuh. Okey, mana hok hok main gaya? Tahu gaya? Anak tu. Oh, tu. Ya. Bukan gua ada ah. Nak tak ada ya? Ngok, oi, bahaya. Mak kita kerja kena elok, cina mojuk kena elok tak tak? Ada.